Bye bye. Bye bye. Bye. So back to Kudla. Yeah, nitte anchaad bondi ji, inchaad bondi le. Namma Kudla. Yeah, na zero gravity. Ini ayat bu je. Berre bentir. So yang dah ni mana multur deh, mudipe bondi kuda le pira berada pun. Aike multur deh sida. Kudla bodo, hal tu mudipe. Ada boleh ni kalau bertap nanti. Orang mereka berre bentir. 10 jam. Multur right. Galp country le kantor lah untuk compare mal denda. Awal incah berapa bulu? Mulu incah dash. Ting mulu hati ji. Unda nala awal mera compare denda. Compare letter ada di bawah orang. Aku incah. Lepole. Train was on a good train. Then I had a license. I had a license. I had a license. I had a license. I had a police station. I had a receipt. I had a wallet. I had a receipt. I had a help me, please. Ingin dengar pelajar jemput tak polis nak keluar walta tension bandu. Itu untuk itu ring ke. Ah, oh betul tu. Ah, baru konsi right. Konsi right, sorry. Baru danger mara. Anjir podo orang yang tu nanti bike kan ada caran tu itu. Konsi wedel ni le bulgari mili break bela diinci betul diinci scene oh. Oh deh ber. Inna nana mandel. Anjir apa tu? Anjir orang ada mana? Anjir anjir diinci bandu. Ini dah senjir merli. Enable ini cegat berbawa untuk plan nun. Break file ini cegat, encer baru, encer scene pun. Kela video bertuju tu. Bus tak nak puja, tulah ini bawa nule. Jolly ride. Alah, buri ya. Caksi ulir bangun ulir. Jangan ada na handi. Caksi uliran mana kan ada na atun dan this scene leka. Oh dewa, mulai untai ramal. Yang anjur anci bodoh untai beran ini. Har ni hati nu, jauh galaj, kesar, marla tengki. Bodoh-bodohan dia ni betul. Kesar. Ya ni rendah ni, na itu na kesar. Pantri pernah kesar, andu itu ni betul tu. Alandu. Zero gravity. Right bodohan tu. Right bodoh mulu. Agaklah garage itu puja. Dah war nu ada ribut tapi fok kira. Ya di bawah nundu orang mana kira. Tapi nunta naga orang pada lebih dari ni. Dua blok itu pun orang mana. Akal laga beri apa. Sudim. Yes. Namaste. Huh?
हाँ देख दीजिए देख ओ वही थे आंच उतारा हाल दे रहा मुल दे रहा ना तो निकले बाहर दिन आगरा तारा बुमर ले मनीष गर्नल मनीष से नंबर मुलत पूजे बरा ना मनुष्य बैक तीर अलत का इन दसार कुछ पे सो या कुछ वीडियो पे सो बैक तीर ना का बाय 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 कुटला उड़ीपी पंड मड़ पे या कुटलाड़े नम पूजा पक सो इन इला दिन बुर्द कुट ऐंड मुलता पिली नल के सो आई पोच ओडिया ओके सो अड़े अड़ेकाल वीडियो दपर अंत नम शटर बॉक्स फिल्म मुलि चापारिया तिंडिया ना सीधा उड़पी वो सो वो लॉक मल्ला नंदे सो वो लॉक नीट एंड मलपे दयापंड भारी मल्ला लॉक तो नेक्स्ट ब्लॉग देखा अंटिल सी नेक्स्ट ब्लॉग बाय बाय टेक केयर।